220 kertas penyelidikan dari 6 buah negara termasuk Malaysia dibentangkan pada persidangan antarabangsa dalam perniagaan dan sains sosial yang berlangsung 2 hari bermula semalam di Melaka. Persidangan Anjuran Universiti Teknologi MARA UiTM Melaka dengan kerjasama Persatuan Ahli Sains Teknikal Malaysia Maltesas melibatkan 5 negara anggota iaitu Indonesia, Nigeria, Filipina, Korea dan Thailand. Menurut Timbalan Rektor Penyelidikan dan Jaringan Industri UiTM Melaka, Profesor Madya Dr. Syafinar Ismail, persidangan itu merupakan medium ahli akademik berkumpul, membentangkan hasil kajian serta membincangkan idea bagi mencari penyelesaian terbaik yang boleh diaplikasikan dalam bidang berkaitan. Pada majlis sama, satu memorandum persefahaman MOU ditandatangani antara UiTM Melaka dengan Universitas Putra Indonesia. MOU yang dilaksana sejak 13 tahun lalu itu diperbaharu dengan memberi fokus modul pertukaran pelajar, pensyarah dan penganjuran seminar antara kedua-dua buah universiti itu.